Ekonomi berkembang, mana rumah mampu milik itu? Akhirnya, Bank Negara BNM mengaku bahawa rakyat Malaysia tidak mampu membeli rumah yang ditawarkan di pasaran hartanah. Menurut laporan yang dikeluarkan oleh BNM itu, Malaysia menghadapi kekurangan rumah mampu milik untuk memenuhi keperluan ramai menerusi data yang menunjukkan rumah di negara ini tidak mampu dibeli pada 2016 oleh Standard Antarabangsa. Tiga punca utama yang disebut oleh BNM dalam bahasa mudah adalah: pertama, sejak tahun 2012, mereka yang memerlukan rumah melebihi bilangan rumah yang dijual. Sepanjang tempoh 2014 hingga 2016, terdapat 114,000 unit rumah baru berbanding 154,000 pertambahan isi rumah baru. Kedua, dari 2016 hingga 2017, hanya 24% daripada rumah baru berharga di bawah RM250,000. Isi rumah yang mampu dengan harga berkenaan ialah 35%. Ketiga, antara tahun 2007 hingga 2016, harga rumah meningkat sebanyak 9.8%, manakala pendapatan isi rumah hanya bertambah sebanyak 8.3%. Bagaimana strategi BNM untuk mengatasinya? Bank Pusat itu menggariskan 5 strategi, iaitu memusatkan inisiatif perumahan mampu milik, mengukuhkan pasaran rumah sewa, mewujudkan pangkalan data perumahan dan daftar pemohon diurus dengan cekap, memulihkan kedudukan kewangan isi rumah dan mengurangkan kos pembinaan. Kalau setakat itu yang mampu dinyatakan oleh BNM, maka kita terpaksa kembali kepada masalah utama negara, iaitu dasar ekonomi yang kini menyusahkan semua rakyat jelata. Mengapa BNM tidak berani memberitahu kerajaan UMNO Barisan Nasional bahawa kewujudan GST telah menjadikan harga bahan untuk membuat rumah meningkat? Rakyat pula tidak mampu lagi membuat simpanan, ini kan pula untuk membeli rumah. Mengapa BNM tidak berani memberitahu kerajaan UMNO Barisan Nasional bahawa pekerjaan dengan gaji yang rendah telah direbut oleh pendatang asing dan kini ramai rakyat termasuk graduan menganggur? Dalam satu program di FB Live tahun lepas, Exco Pemuda Amanah Nasional Ammar Atan menyebut tentang masalah spekulasi harga rumah yang tidak dapat ditangani oleh kerajaan. Beliau juga berkata 70% rumah yang tidak terjual ialah yang berharga lebih RM300,000. Sementara itu, rumah yang tidak mampu milik terus dibina dan menyebabkan market glut, iaitu penawaran melebihi permintaan. Tetapi kalau kita boleh lihat lebih dekat lagi, masalah yang biasa kita dengar oleh property developer, oleh saya katakan pemain-pemain hartanah ialah market glut. Market glut ni apa? Ramai yang kata bahawa banyak rumah yang tak terjual. Banyak rumah yang tak terjual di Malaysia. Kalau kita tengok balik, berdasarkan laporan yang dibentangkan oleh REHDA bagi second ataupun suku kedua tahun 2017, menunjukkan bahawa 70% rumah yang tidak terjual ialah pada kategori rumah tidak mampu milik. Ya, pada kategori tidak mampu milik yang melebihi harga RM300,000 ke atas. Tapi kalau kita lihat lebih kalau kita lihat peratusan yang kecil, iaitu dalam peratusan kurang daripada 30%, ialah rumah mampu milik. Beliau berkata pada keseluruhannya, rakyat tidak mampu memiliki rumah kerana pendapatan mereka di luar kemampuan itu. Dengan pendapatan sebanyak RM2,000 sebulan, mereka hanya mampu membeli rumah di sekitar harga RM150,000. Rumah dengan harga tersebut tentu amat kurang bilangannya, berada jauh dari kawasan tempat kerja kerana kemungkinan terletak jauh dari bandar atau kawasan industri. Jika rakyat mampu membelinya pun, ia tidak dapat memenuhi kehendak isi rumah pada masa panjang kerana mereka akan membesarkan keluarga di rumah itu yang mungkin kecil saiznya. Ini ciri-cirinya. Secara pendeknya ataupun secara keseluruhannya, saya katakan tidak. Rakyat berada di luar kemampuan mereka. Harga rumah di pasaran secara puratanya berada di luar kemampuan rakyat. Kalau kita boleh lihat statistik oleh Jabatan Perangkaan Malaysia ataupun Department of Statistics menunjukkan bahawa
50% rakyat Malaysia secara puratanya berpendapatan kurang daripada RM2,000. Dan bagi pendapatan RM2,000 sedemikian, rumah yang mereka boleh beli ialah kurang daripada RM150,000. Realiti di pasaran Malaysia, rumah tidak sedemikian. Tidak susah kamu nak jumpa RM150,000 di lokasi-lokasi tertentu. Namun, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak tetap dalam delusi bahawa ekonomi Malaysia dalam keadaan lebih baik dan rakyat sedang bergembira. Rakyat ceria bila ekonomi kita berkembang 5.9%, keluaran dalam negara kasar, saham pun naik dan ringgit lebih kukuh, katanya. Beliau berkata demikian kepada media ketika ditemui pada sambutan Tahun Baru Cina MCA di ibu pejabat parti itu di Kuala Lumpur pada 16 Februari lalu. Ekonomi siapakah yang sedang berkembang itu? Rakyat mana yang ceria? Mengapa kami tidak merasainya? Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!